Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin asyrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara-saudari para pendengar dan para penonton Yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kita bersama-sama dalam Radio An-Nur Majlis Agama Islam Negeri Johor Sempena dengan Peristiwa Isra Merah kita ceritakan tentang uh, Isra Miraj menguji keimanan hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sebagai umat Islam, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sewajarnya mengetahui dengan jelas perkara yang berlaku dalam kehidupan baginda sallallahu alaihi wasallam di antara peristiwa-peristiwa besar iaitulah penurunan al-Quran dan peristiwa Isra dan Mi'raj maka pada masa ini sebahagian masjid-masjid surau jabatan-jabatan mengadakan uh, apa ni ceramah-ceramah untuk memperingati Isra Miraj. Kerana mungkin ada sebahagian kita di kalangan umat Islam masih kurang jelas tentang peristiwa Isra Miraj ini. Uh, bagaimana kita nak mengambil pengajaran daripada peristiwa Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin juga ada anak-anak kita yang sudah balik membesar, umur dah membesar, mungkin dia tak pernah mendengar. Jadi itu kesannya bila pihak-pihak yang berkenaan masjid surau adakan majlis majlis dengan sendirinya anak-anak yang baru meningkat remaja ni dapat tahu tentang peristiwa Isra Mi'raj. Jadi saudara-saudara sekalian, peristiwa tersebut berlaku semasa baginda berada di Mekah ya, sebelum baginda berhijrah ke Madinah jadi persoalan ini berlaku uh, setelah Nabi SAW menjalankan dakwahnya di di Mekah oleh demikian Nabi SAW sebagai pengajarannya Nabi tetap sabar uh, menghadapi uh, melaksanakan dakwahnya di uh, Mekah Al-Mukarramah ketika itu berhadapan dengan orang kape di Mekah yang menyembah berhala yang mengamalkan ajaran-ajaran tok nenek mereka yang lama jadi payah untuk meninggalkan jadi Rasulullah tetap sabar untuk menghadapi uh, orang-orang uh, penduduk-penduduk Mekah untuk menyampaikan ajaran Allah subhanahu wa ta'ala jadi Rasulullah SAW tidak bertindak balas terhadap pengajaknya yang diberikan oleh orang-orang kafir di Mekah Eh, malah begini sentiasa berdoa agar kaumnya mendapat hidayah daripada Allah SWT begitu dia apa yang berlaku di Taib yang begini sel selalu menerima uh, penganyian di Taib lalu begini sentiasa berdoa mudah-mudahan orang Taib kemudiannya akan uh, menerima Islam jadi uh, saudara-saudara perhiasan perkara yang paling utama yang perlu diketahui oleh umat Islam terutama generasi baru kita ialah beriman dengan penuh yakin bahawa ia benar-benar berlaku pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi beriman itu satu uh, beriman kepada peristiwa itu adalah wajib malah ia disebut dalam al-Quran dengan terang. Ya, eh? sebab itu kita beriman kerana ada disebut di dalam Al-Quran Karim. Kalau peristiwa Isra' itu ada di dalam Quran dalam surah Isra' dan peristiwa merah itu ada disebut dalam surah An-Najm. Nah, jadi sebab itulah kuliah-kuliah diadakan di masjid-masjid surau-surau untuk membawa tajuk-tajuk ini dengan bersumberkan daripada Al-Quran iaitu surah Al-Isra dan juga surah An-Najm dan juga daripada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana itulah cerita yang benar eh, daripada Allah Subhanahu taala berhubung dengan Uh, Isra Mi'raj. Jadi ayat-ayat yang dibacakan dalam surah Isra itu dan juga surah Al-Ajm itu jelas ya yeah, uh, peristiwa itu berlaku dan kita perlu beriman kerana kita orang Islam beriman dengan Al-Quran Karim. Beriman dengan Rasulullah hadis-hadis yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW kerana Rasulullah sudah wafat kita kemudian jadi Nabi pernah berpesan kepada umatnya Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara Sekiranya kamu beriman Berpegang teguh kepadanya Kamu tidak akan sesat selama-lamanya Iaitulah Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW Jadi umat hari ini Umat Islam hari ini yang sudah uh, Lama ditinggal oleh Nabi SAW Sudah lama wafat Jadi kita ada Al-Quran dan hadis Untuk berpegang Belajar daripada pengajaran-pengajaran untuk mengelakkan diri tidak terjus ter, ter, ter terbur ke dalam amalan-amalan sesat sampai mana diwarwakan dalam berita-berita tentang adanya lagi berlaku perkara-perkara yang menyesatkan dilakukan oleh masyarakat Islam. Ini sebab mereka tidak berpegang dan tidak belajar sepenuhnya apa yang ada di dalam Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi InsyaAllah bila kita selalu mempelajarinya dengan mereka-mereka uh, yang pakar untuk menyampaikannya kepada kita Seperti mana yang berlaku di Johor ini kan Orang-orang uh, yang diberikan tauliah oleh uh, Majlis Agama Islam Negeri Johor Adalah selayaknya untuk menyampaikan uh, apa ni Ajaran-ajaran yang ada dalam Al-Quran dan Hadis Khususnya cerita-cerita berhubung dengan Isra' dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi banyak di samping kita percaya adanya peristiwa ini, banyaklah juga uh, peristiwa yang kita jadikan pengajaran kepada uh, kita semua tentang uh, peristiwa yang berlaku ini, Bagaimana Rasulullah sallallahu uh, wasallam dibawa berjalan dengan binatang namanya Burak yang perjalanannya hanya sebahagian malam dan binatang itu pun tak ada yang duanya dekat dunia ini ya, yang dibawa oleh mereka Jibril untuk menjadi tonggangan Nabi SAW uh, Israk daripada Mekah Masjid Haram dan ke Palestin Masjid Aqsa itu tonggangannya namanya binatang murak tidak ada duanya sekarang ini tidak ada dalam dunia sekarang ini itulah dia perkara gaib yang kita per, perlu beriman Begitulah kuasa Allah Subhanahu wa taala dengan subhanallah yang kita selalu sebut zikirkan selepas sembahyang maha suci Allah maknanya Allah tidak sama dan mustahil Allah tu bersama bers menyamai amalan-amalan yang dilakukan oleh uh, hamba Allah ya yeah? kerana Allah tu maha suci maknanya suci Allah tu daripada melakukan apa seperti yang dia melakukan oleh para makhluk jadi subhanallah. Jadi ini yang bila kita sebut subhanallah itu maknanya mensucikan Allah subhanahu wa taala daripada perkara-perkara yang apa ni sama dengan makhluk. sebagaimana juga kita baca dalam surah Ikhlas bahawa Allah itu tidak beranak dan tidak diperanakkan dan tidak ada menyamainya eh sebagaimana kita baca dalam surah ikhlas lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu ufwan ahad ha. jadi kita belajar juga sebab itu dia mulakan surah Isra' dengan subhanallah ya. maknanya kita pegang dulu bahawa Allah tu tidak menyamai perbuatan manusia kita kalau nak berjalan sekarang ni dengan menggunakan kenderaan makin lama makin laju kenderaan ya. kalau pergi jedah tu 9 jam sampai tapi Rasulullah pergi sampai Masjid Al-Aqsa pergi naik ke langit hanya dengan sebahagian malam Allah yang menggerakkan dia bukan Rasulullah yang berjalan ha, jadi Allah yang menggerakkan dia ha, sebab itulah dia kata uh, Israq satu perkara mujizat okay? Eh. kerulia biasa yang berlaku kepada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jadi uh, saudara-saudara sekalian sebab itulah uh, apa ni uh, dalam peristiwa itu juga ada kisah memberi apa ni pengajaran kepada kita bahawa uh, semasa rasulullah isra mi'raj itu ada seruan-seruan yang menyeru kepada nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi nabi tidak melayani seruan-seruan itu jadi itulah pengajaran bahawa seruan-seruan itu daripada seruan dunia iaitu Yahudi dan Nasara lalu baginda tetap meneruskan perjalanan tanpa melayani seruan-seruan yang menyesatkan manusia itu begitulah juga kat dunia sekarang ni ya Maknanya puak-puak Yahudi dan sentiasa cuba untuk memperdayakan keimanan kita, merosakkan keimanan kita dengan ajaran-ajaran yang menyeleweng daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita perlu berhati-hati. Jadi sini menunjukkan bahawa kita perlu berwaspada supaya tidak mudah melayani hasutan-hasutan daripada kuncu-kuncu Yahudi dan begitu juga hasutan-hasutan syaitan dengan apa ni yang berlaku. Jadi kita selalu mohon pada Allah supaya dijauh kita daripada gangguan-gangguan syaitan. Jangan kita mudah terperangkap dengan godaan syaitan dalam kita menghadapi perjalanan dunia sebelum kita bertemu kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga peristiwa hijrah, peristiwa Isra Mikraj ini yang bersejarah ini untuk kita sama-sama ambilkan pengajaran pengajaran uh, meningkatkan ketakwaan kita pada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan belajar melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita muhasabah diri kita sempena Isra Miraj ini di manakah kekurangan-kekurangan yang masih ada pada kita untuk kita perbaiki terutama takwa kita pada Allah, iman kita pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan pengajaran-pengajaran Isra Miraj kita dapat mendapat manfaat daripadanya wallahu alam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh